telah lama menguji kesabaran aku, Lala. Saban hari aku telah menunggu kau. Hari ini, aku takkan lepaskan kau lagi. Hari ini, aku akan ratah kau sedikit demi sedikit. Wagyu idamanku. Abah, boleh tak Syuk makan Lala? Tak boleh. Kita makan ikan kering je malam ni. Aku kat mana ni? Inilah dan bapa aku. Makan ikan kering je malam ni. Lala! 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 Hello, Papa. Hello. Papa tidur ke? Tadi, Papa mimpi pasal lembu Papa masa kecil-kecil. Elok, Ma. Sedap. Papa cakap Mama lembu? Taklah. Takkanlah Papa cakap Mama lembu. Mama elok apa? Cuma Papa rasa macam Papa kempunan sangat. Kalau Papa kempunan daging, tak apa, kita boleh pergi ke Menate Steakhub. Dekat sana ada buffet Ramadan Papa. Macam-macam daging ada dekat sana. Menate Steakhub? Orang cakap lembu kat sana fresh. Macam lepas-lepas tangkap, dia orang terus masak je. Nak, Ma? Kalau macam tu kita jumpa petang nanti, Mama booking untuk Papa. Janji tau. Kalau tipu, Mama jadi lembu. Bye, Papa. Sedapnya daging. Ma, ini bukan besa-besa ni, Ma. Tak mahal ke ni? Papa jangan risau. Papa dekat sini, Papa mampu makan. Hanya RM79.90 je. Tak sampai RM80? Tak sampai. Boleh makan semua ni? Ya. Okey. You to the left, I to the right. Ya Allah, macam-macamnya ada, Ma. Ini kita kena buat rule of three. Kenapa rule of three? Tiga kali kena ulang ambil. Papa, tiga tu tak cukup, Papa. Itu sebab apa dekat sini makanan dia macam-macam ada, Papa. Banyak. Cuba pembaca satu-satu. Kenapa, Papa? Kenapa tak bagi tahu kat Papa? Kat sini ada premium family platter. RM450. Boleh makan sampai 5-6 orang. Tengok, Ma. Mama. Order, Ma. Premium family platter ni. Papa nak tengok apa yang ada dalam ni. Okey, tunggu. Okey. Order. Mana dia nak dengar macam tu? Order! Papa, premium family platter. Dapat semua benda ni? Semua ni, Papa. Ya Allah, banyaknya, Ma. Tak apa, hari ni kita makan ni. Aha. Sebab selama sebulan Ramadan ni, aha, setiap hari Papa akan makan dekat Menate. Janji. Janji. Yang penting harga dia mampu makan. Jom. Jom.